enggak aku kok sudah kok. Enggak aku ulang lagi. Ampun. Ampun. Oh, enggak surat pernyataan. Ampun. Berapa kali tindakan itu kali lagi? Kau nampak enggak? Enggak, ampun, Pak. Hah? Enggak, Pak. Ampun, Pak. Oh, kok saya ulang aku ulang ya? Ampun, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Enggak, Pak. Ampun, Pak. Enggak, Pak.